Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hashtag cemerlang bersama. Hashtag pioneering versatility. Untuk episod kali ini, kita akan menyelami apa itu model pengajaran. Hmm, apa eh? Saya akan bercerita berkenaan dengan definisi apa sebenarnya model pengajaran. Hmm, um, sekejap eh. Nanti mau notas. Nope. Ha, apa tujuan kita gunakan model pengajaran? Kenapa kita perlukan model pengajaran ni? Dan juga contoh-contoh model-model pengajaran yang ada di luar sana. Saya Dr. Hafiz dan anda sedang menonton Dr. Hafiz Explains. Okey, model pengajaran bukan model pembelajaran tapi model pengajaran. So apa maksud model pengajaran ni? Secara ringkasnya model pengajaran ni adalah cara bagaimana kita merancang persekitaran pembelajaran dan juga pengalaman instruksi. Ha, macam mana kita bina, kita susun dan kita jalankan strategi pengajaran tersebut. So itu model pengajaran. Model pengajaran ini mempunyai strategi-strategi yang didasari oleh teori-teori pendidikan contohnya teori behaviorism, teori constructivism, cognitivism So, strategi-strategi model-model pengajaran ini kita ada didasari oleh teori-teori pembelajaran Model pengajaran ini menjadikan kerangka teori ataupun kerangka instruksional ataupun kerangka instruksi bagi membangunkan kurikulum, contohnya model Tyler kita ada guna model Tyler untuk membangunkan kurikulum okey uh, ataupun merancang teknik-teknik pengajaran uh, dan juga menguruskan bilik darjah uh, juga menggunakan model pengajaran dan juga uh, membangunkan konten dan penyampaian term yang digunakan sekarang ini adalah PDPC iaitu pembelajaran dan pemudahcaraan mm yeah so apa tujuan sebenar a uh, model pengajaran ni kan So model pengajaran ini tujuannya adalah untuk melahirkan satu pengalaman pengajaran yang efektif. So macam mana uh, nak uh, kita nak tahu satu-satu sesi pengajaran ataupun model pengajaran ataupun pengalaman pengajaran itu satu benda yang efektif. Efektif tak efektif. So efektif ni usually kita measure. Kalau kita lihat model pengajaran ni pada kebiasaannya dia ada empat empat komponen Uh, dalam model-model pengajaran Okey, empat komponen. Saya draw uh, arrow sekejap. Okey, empat komponen. Kita keluarkan empat komponen tu. So, keempat-empat komponen adalah pertama, rasional. Rasional kenapa kita gunakan model tersebut, model pengajaran. Kenapa model pengajaran itu dirancang sebegitu rupa. Rasional dia, kena ada rasional dia. Dia berdasari kalau dia menggunakan teori behaviorism, dia ada rasionalnya. Dan yang kedua, dia ada langkah-langkah yang perlu diambil oleh guru dan juga murid. Uh. Yang ketiga, dia perlu ada support system, sistem sokongan. Dan yang keempat, penilaian, kemajuan. Dan di situ kita tahu efektif tak efektif model pengajaran tersebut. Kita nilai bagaimana pelajar dapat atau tidak uh, ilmu yang kita ajarkan tersebut. Okay? So kenapa kita perlu menggunakan model pengajaran? That's the question. Okay. Yang pertama memahami kurikulum. Benarnya kalau ikutkan uh, kita bila kita mengajar kita menggunakan salah satu model tanpa kita sedari. Okay. Kita memang akan menggunakan salah satu model ataupun kombinasi antara model-model uh, tersebut dengan kita tahu atau pun kita aware tentang model-model. Uh, pengajaran kita akan lebih memahami kurikulum sebab kurikulum itu dirancang berdasarkan uh, teori-teori pembelajaran, model-model uh, pengajaran. So bila bila kita tahu kedua-dua belah tu, so jadi kita lebih memahami kurikulum. Memahami bila kita memah memahami kurikulum dia akan memudahkan kita uh, deliver the kurikulum. Yang kedua, kenapa kita perlu menggunakan model pengajaran? Mengetahui sebab kenapa sesebuah model tersebut berjaya ataupun tidak berjaya. Kenapa? Kalau model tersebut berjaya ataupun kita mengajar cara begini. And then, budak-budak punya performance naik. Kenapa? Kadang-kadang kita try and error. Dalam kita mengajar ni, kebanyakannya kita try and error. Kita try, okay, student ni jenisnya macam ni, macam ni, macam ni. So, kita try strategi yang kita kita try tackle student ni jenis yang macam ini dengan cara macam ini and then membuahkan hasil dan itu uh, the tacit dimension of teaching lah Okay, tapi bila kita aware model-model pengajaran dan teori-teori pembelajaran kita boleh faham Okay, apa yang kita buat ni adalah contohnya constructivism dalam dimension constructivism dan kita boleh dapat lihat dan kita faham kenapa student react that way. Uh. So bila kita well informed with apa model yang kita pegang dan apa model yang kita jalankan, kita akan uh, lebih memahami kenapa sesuatu tindakan itu ataupun satu strategi kita berhasil ataupun tidak berhasil. Contohnya kita uh, gunakan strategi uh, gallery walk contoh okay uh, dan benda tu tak tak berhasil so kita tahu yang kita buat itu strategi uh, strategi adalah gallery walk dan tidak berhasil so kita boleh bo we can take a, a step back and see why aktiviti tu tak membuahkan hasil yang seperti yang kita inginkan dan kita boleh tahu okay this is gallery activity gallery walk so we should put that aside first and kita try more on the behavioristic punya kind of like model uh, contohnya drill and practice which is I don't really support but well it's tested and proven punya um, method okay so dengan kita mengetahui apa model yang kita guna kita dapat tahu the strength and the weaknesses yang ketiga kenapa kita memerlukan model pengajaran adalah untuk menambah variasi kepada pengajaran kita. Contohnya sebelum ni sebelum ni kita tak tahu model pengajaran. So kita main taram macam ikut sedap kita, ikut uh, kesesuaian pelajar, uh, ikut kesesuaian um, keadaan. Tapi bila kita tahu dan aware tentang model-model pengajaran pengajaran dan pembelajaran, model-model pengajaran, kita boleh mix and match kita buat variasi kepada kita punya pengajaran So, itu serba sikit introduction berkenaan dengan apa itu model pengajaran Coffee break! Okay, the next thing in our agenda adalah kita akan discuss contoh-contoh model pengajaran Okey dan contoh-contoh model pengajaran ini adalah berdasarkan um, the four uh, families of philosophy dan additional one. Okey dan saya akan terangkan sekejap lagi. Okey from the four families of philosophy, the first one is personalist. Kalau kita lihat daripada segi dimensi personalist, dia mengatakan bahawa model pengajaran adalah menggariskan bahawa setiap pelajar itu unik. So it's a personal It's individual, okay. Strategi-strategi di bawah dimensi ini mengutamakan aktiviti ke arah pembangunan uh, potensi individu dan juga eksplorasi nilai diri, okay. It's all about self-centric punya uh, dimension, personalist. Dan uh, model yang ada uh, nilai-nilai personalist ini bagus untuk uh, menaikkan keyakinan diri. Uh, Efikasi kendiri dan juga kebijaksanaan, kebijaksanaan emosi pelajar uh, So itu adalah dari segi dimensi personalis okay, Kita pergi kepada dimensi yang seterusnya iaitu dimensi sosial Social dimension okay? Dan dalam dimensi ini ia berfokuskan kepada membina komuniti pembelajaran Dan mendukung idea bahawa membutuhkan ilmu adalah secara bersama uh, It's all about togetherness Okay, we are building the knowledge together. Okay, menggariskan bahawa pembelajaran adalah satu proses sosial. It is a social thing. Uh, learning is a social thing. Dalam bilik darjah kita tak ada, uh, dalam satu sesi pengajaran kita tak, macam kita tak patut uh, uh, design a learning to be like very individualistic. Tak ada um, orang kata tu interaksi sesama kawan-kawan dalam kelas it's very very individualistic. Ah uh, dia tak macam tu. Okey dalam dimensi sosial it's all about the weeness, the, the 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 togetherness. Okey dalam menimba ilmu. Okey. So itu sosial. What about next? The next dimension is behavioral. Okey? Behavioral dan Dimensi behavioural ini mengikut kata dimensi behavioural ini, pembelajaran berlaku dalam situasi darjah penstrukturan yang tinggi. It's a very structured activity. Learning is a very structured activity dengan objektif yang jelas. With a clear goal, with a clear uh, objective, and the end goal has been determined early on. Okay. Macam contoh, kita dalam lesson plan yang sekarang kita gunakan, kita still lagi ada element behavioral. Maksudnya, kita ada objektif pembelajaran ataupun sekarang ni di SKP standard pembelajaran. Okay. And dalam tu, kita set, okay contohnya, uh, di akhir uh, sesi pembelajaran, pelajar akan A123. And it's all measurable. Okay. So, it's... Behavior is kind of like centric punya model pengajaran. The next, the fourth um, dimension is information processing. Uh, okay, dalam information processing ni dia memfokuskan kepada pembangunan intellectual okay, kuasa penakulan, reasoning skill and lo also logic, logical thinking. Uh, dan ianya membantu pelajar mengumpul dan mengingati ilmu dan juga menambah baik fungsi metakognisi. Ah uh, so ini adalah information processing punya dimension dalam dalam model pengajaran. Dan selepas keempat-empat ni, keempat-empat ni dia kita kita labelkan sebagai classical a uh, punya uh, families. There are four classical classical um uh, philosophical families ada tambahan uh, lately kita ada hybrid mixed kind of like model di mana ianya adalah gabungan antara beberapa elemen yang ada dalam the classical model contohnya personal plus um, social ataupun social plus information processing behavioral plus personalist contohnya so itu dirangkumkan ke dalam satu group yang baru iaitu dinamakan sebagai mix ataupun hybrid punya model Okey, kita telah sampai kepada penghujung episod kali ini. Kita telah belajar apa itu model pengajaran, jenis-jenis model pengajaran, kenapa perlu kita menggunakan model pengajaran dan juga the four families of philosophy dan juga tambahan satu, ekstra satu iaitu mix ataupun hybrid. Untuk episod yang seterusnya, kita akan mendalami lagi model-model pengajaran dengan contoh-contoh model pengajaran bagi setiap dimensi yang telah kita sebutkan tadi. Sehingga kita bertemu lagi, saya Dr. Hafiz dan anda telah mengikuti salah satu episod daripada Dr. Hafiz Explains. Assalamualaikum dan salam Malaysia.